Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrahli sadri wa amri wa hlul 'uqdatam min yafqahu qawli. Hari ini tuan puan bersama dengan saya Jazilah Muhammad Saad daripada bahagian sokongan keluarga Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia dan insya-Allah hari ini kita akan membicarakan berkenaan dengan nafkah anak. Satu isu yang uh, agak penting untuk uh, di mahkamah syariah khususnya untuk ibu-ibu uh, tunggal Ataupun ibu-ibu yang masih dalam perkahwinan um, Sama ada dalam perkahwinan ataupun selepas penceraian Okay sebelum kita pergi jauh insyaAllah kita akan cuba um, Definisikan apa itu nafkah Kalau ikut um, nafkah dari segi bahasa Dia bermaksud, uh, berasal daripada perkataan nafkah atau infaq Yang bermaksud mengeluarkan dan dari segi istilahnya um, itu mengeluarkan ataupun um, mengeluarkan membelanjakan nafkah itu masuk membelanjakan harta ataupun apa-apa uh, yang boleh yang diperlukan oleh pihak yang satu lagi sama ada resit kewangan tempat tinggal perlindungan makan minum dan sebagainya kita um, Tengok sedikit um, apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Talaq wa in kunna ulatin ulatin hamlin, fanku alayhinna maksudnya kalau mereka itu uh, bekas isteri kamu dalam uh, ayat ini menyusukan anakmu maka berikanlah upah mereka ini nafkah um, apa yang Allah sebut dalam ni lebih kepada nafkah isteri dalam ayat yang lain pula Allah sebut uh, janganlah seseorang itu menderita kesensaraan kerana anaknya dan seorang bapa kerana anaknya dan waris pun berkewajipan sedemikian dalam surah al-baqarah ayat 233 itu dalam firman Allah yang yang berbunyi la tudar walidatun biwaladiha wala wa la mauludun lahu biwalidihi bermaksud dalam ayat ini walaupun uh, nafkah itu adalah satu tanggungjawab tapi dalam masa yang sama Uh, tidaklah boleh kita membebankan kepada seorang yang bertanggungjawab itu melebihi daripada kemampuannya uh, dia ada. Okey, um dalam hal nafkah ini, kenapa seorang bapa ataupun uh, uh, seorang bapa itu bertanggungjawab memberikan nafkah kepada anaknya? Dalam apakah syarat yang diperlukan? Kalau mengikut um ulama kenapa anak itu perlu kepada nafkah ini berdasarkan kepada tiga syarat. Yang pertamanya anak itu tidak mampu ataupun tidak ada harta. Yang seterus yang seterusnya anak itu belum masih boleh bertikari dan bagi anak perempuan uh, sehingga ia berkahwin atau sehingga ia mempunyai pekerjaan. Dan seterusnya yang juga penting adalah bapa itu mampu. Kalau bapa itu tidak berkemampuan macam mana bapa itu hendak memberikan nafkah kepada anaknya. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud Hindun pernah bertanya kepada Rasulullah ya Rasulullah sesungguhnya Abu Sufyan ni suami Hindun ni seorang lelaki yang sangat bahil. Dia tidak pernah memberi belanja kepada Hindun ni yang mencukupi dirinya dan juga anaknya kecuali apa yang dia ambil ataupun apa yang aku ambil daripada hartanya itu sedangkan ia tidak mengetahuinya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab kepada uh, pertanyaan um, apa kepada persoalan Hindun ini ambillah apa yang sekiranya boleh mencukupi dirimu dan anakmu dengan cara yang makruf. Maksudnya dalam um, hadis ini Allah, uh, Rasulullah menerangkan bahawa Sekiranya suami itu atau bapa itu tidak memberikan nafkah kepada hindun dan juga anaknya Maka boleh ambil harta daripada uh, suaminya itu Tapi jangan melampaui batas Di Malaysia, kalau kita tengok peruntukan undang-undang keluarga Islam dalam seksyen 73 Kuasa mahkamah memerintahkan nafkah bagi kanak-kanak Mahkamah boleh bila-bila masa memerintahkan seorang lelaki ini untuk membayar nafkah anaknya sekiranya dia telah enggan cuai untuk mengadakan peruntukan jika dia telah meninggal langsung uh, isterinya dan anak itu dalam jagaan isterinya ataupun juga dalam masa proseding uh, ataupun menanti keputusan sesuatu proseding contohnya penceraian masih belum selesai lagi di mahkamah ataupun apabila membuat atau selepas daripada membuat suatu perintah meletakkan anak itu dalam jagaan seorang lain mungkin bukan isteri mungkin keluarga yang lain dan juga apabila memberi kebenaran kepada seorang lelaki untuk berpoligami. Ini lima keadaan mahkamah boleh memerintahkan sekiranya ada permohonan daripada ibu untuk mendapatkan nafkah anak. Dalam lima keadaan ini. Dalam pada itu mahkamah juga boleh memerintahkan jaminan bagi nafkah. Maksudnya sekiranya ada harta lain. Sekiranya tidak ada Uh, duit pada masa itu tapi ada harta lain yang boleh cagarkan mahkamah boleh memerintahkan uh, cagaran bagi apa ni uh, untuk nafkah kepada anak tersebut. Okey. Dalam hal nafkah anak ini perkara yang paling penting juga uh, untuk kita bincangkan apa adalah um, macam mana tuntutan nafkah itu boleh dibawa ke mahkamah. Apa yang diperlukan oleh seorang seorang ibu ataupun wakil kepada anak itu untuk memohon nafkah daripada bapanya di mahkamah syariah. Apa yang perlu adalah aa um, seorang ibu ataupun seorang ibu itu perlu mengemukakan permohonan kepada mahkamah syariah di mana mahkamah di mana-mana mahkamah yang berdekatan uh, dengan tempat tinggal dan aa um, membawa bukti-bukti ataupun memukakan bukti-bukti uh, keperluan ataupun aa uh, Keperluan anak-anak itu dan ia bergantung kepada anak-anak uh, tersebut Kalau uh, anak itu berada di peringkat sekolah rendah Mungkin berbeza dengan keperluan anak di sekolah menengah Dan juga mungkin berbeza dengan keperluan anak di peringkat universiti okay. uh, Dan seterusnya apabila um, permohonan itu dikemukakan ke mahkamah Mahkamah akan menilai Keupayaan dan keperluan Anak tersebut Semasa uh, membuat Keputusan dan mahkamah Juga akan menilai kepada berapa uh, Gaji bapa tersebut Adakah dia mampu untuk uh, Memberi uh, jumlah Sebagaimana yang dipohon oleh uh, Ibu tersebut Dan melihat juga kepada um, Kebiasaan ataupun Sekiranya kes tersebut adalah selepas penceraian kebiasaan anak tersebut mendapat nafkah um, semasa dalam perkahwinan maksudnya di sini tuntutan untuk nafkah anak yang dipohon oleh ibu adalah hendaklah dalam kadar yang munasabah yang dan memenuhi keperluan semasa anak yang semakin mungkin meningkat dewasa Menginjak menginjak usia dan uh, dalam undang-undang uh, kita juga telah disebut bahawa bila masa anak itu uh, terhenti nafkah dia Kalau mengikut undang-undang um, Tempoh perintah bagi nafkah anak itu akan tamat Jika sesuatu uh, Jika seorang anak Bagi seorang anak perempuan itu uh, Nafkah itu akan uh, Tamat sekiranya dia telah berkahwin Ataupun uh, Telah bekerja Namun uh, Sekiranya anak tersebut telah berkah ataupun masih belum berkahwin, dia masih boleh meminta nafkah daripada bapanya. Kalau kita tengok section 79 tempoh perintah bagi nafkah anak kecuali jika sesuatu perintah mengenai nafkah seorang anak Dinyatakan sebagai selama tempoh contohnya tempoh yang dikemukakan dalam permohonan tersebut mungkin 10 tahun. Sebagai sebagai selama tempoh yang lebih singkat atau jika suatu perintah itu telah dibatalkan maksudnya Sekiranya tempoh um, mohon sehingga umur 18 tahun Tapi dalam tempoh uh, sebelum 18 tahun Anak tersebut telah pun uh, bekerja Maka si bapa ataupun um, bekas suami Bapa tadi boleh memohon kepada mahkamah Untuk menghentikan perintah nafkah Seterusnya jika sesuatu perintah itu dibuat uh, Untuk seorang anak yang belum berkahwin Atau uh, atau yang oleh sebab suatu hilang upaya dari segi mental atau jasmani tidak berkebolehan menanggung nafkah dirinya atau seorang anak lelaki yang oleh sebab suatu hilang upaya dari segi mental atau fizik jasmani tidak berkebolehan menanggung nafkah dirinya. Maksudnya kalau anak itu selagi anak itu memang tidak berupaya maka selagi um, kata selagi hidup di kandung badan ataupun selagi um, dia masih ada di dunia ini maka selagi itulah bapa mesti menanggung nafkah anaknya. Dan mengikut um, tempoh perintah tersebut, perintah nafkah hendaklah tamat apabila anak itu mencapai umur 18 tahun. Tetapi mahkamah boleh atas permohonan oleh anak itu atau orang lain melanjutkan perintah nafkah itu. Maksudnya selepas 18 tahun, anak tersebut masih lagi memerlukan uh, nafkah untuk menyambung pendidikan ke peringkat yang lebih tinggi, maka nafkah anak itu masih boleh diteruskan boleh mohon kepada mahkamah untuk meneruskan um, perintah nafkah um, perintah kepada bapa untuk meneruskan pembayaran nafkah okey dalam hal uh, menanggung nafkah anak-anak tidak sah taraf dalam seksyen 80 undang-undang keluarga Islam telah menyebut bahawa sekiranya bagi seorang anak yang tidak uh, tidak sah taraf Um, adalah di bawah tanggungan ibu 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 kandungnya dan bukan seorang um, ya ibu kandungnya lah dan sekiranya uh, anak tersebut um, diterima ataupun diambil diterima sebagai anak angkat kepada seseorang maka ibu atau bapa angkat itu berkewajipan untuk menanggung uh, nafkah bagi anak tersebut, anak yang telah diterima sebagai ahli keluarga. Okey, um dalam hal uh, nafkah isteri, sebenarnya nafkah isteri dengan nafkah anak sedikit perbezaanlah antara uh, macam mana perintah nafkah itu boleh dimohon. Sekiranya nafkah isteri, untuk nafkah isteri um Nafkah tertunggak boleh dimohon walaupun belum ada perintah mahkamah Namun bagi nafkah anak um, Nafkah anak yang dimohon itu Tidak di boleh dimohon Maksudnya sebelum ada perintah daripada mahkamah Nafkah kebelakang itu tidak boleh dimohon Sebagaimana uh, nafkah isteri Kerana dalam uh, hal nafkah isteri Ia ada adalah satu tamlik tapi dalam hal nafkah anak ia akan menjadi tamlik itu apabila mahkamah perintahkan nafkah itu nafkah itu dibayar oleh uh, bapa uh, begitu maksudnya kalau um, hari ini mahkamah perintahkan RM100 sebulan dibayar kepada anak maka sebelum daripada hari ini malam menafkah-nafkah tersebut tidak boleh uh, dijadikan nafkah tertunggak. Kecuali selepas uh, perintah mahkamah itu, masih lagi suami atau bapa itu um, membayar, masih belum membayar nafkah tersebut, maka ia boleh jadi tunggakan bermula daripada tarikh perintah tersebut dikeluarkan oleh mahkamah. Okey, okay, dalam hal nafkah anak ni saya telah sebut tadi um, syarat um nafkah anak tersebut dibayar ataupun nafkah anak bapa seorang bapa itu membayar nafkah kepada anak apabila bapa itu berkemampuan bagaimana sekiranya bapa itu tidak mampu perkara ini um menjadi uh, suatu persoalanlah pada kita banyak kes-kes kita yang mana uh, nafkah masih dimohon tapi bapa tersebut tidak mampu untuk membayar nafkah dalam undang-undang ada disebut sekiranya bapa tidak mampu untuk menanggung nafkah anak maka tanggungjawab itu akan berpindah kepada ahli waris. Siapa ahli waris yang dimaksudkan dalam um, dalam hal membayar nafkah ini? Ahli waris ini ada adalah bapa kepada bapa, datuk, bapa saudara dan ahli waris sebelah bapa. Dalam um, arah amalan telah dijelaskan um, apa itu siapa ahli waris tersebut. Sege arah amalan bilangan um, arah amalan Mahkamah Syariah nombor 14 tahun uh, 2007 yang bertajuk susunan waris yang bertanggungjawab membayar nafkah. Dalam arah amalan ini telah menyebutkan bahawa berhubung dengan orang-orang yang bertanggungjawab bertanggungan mengikut hukum syarak yang boleh diperintahkan membayar nafkah bagi seseorang tertentu mengikut peruntukan undang-undang keluarga Islam negeri-negeri ialah waris-waris lelaki mengikut tertib asobah dalam fara'id Sekiranya waris-waris lelaki tiada atau tidak berupaya mahkamah boleh memperakukannya kepada baitul mal untuk membayar nafkah tersebut Maksudnya selepas ahli waris kalau ahli waris juga tak ada, maka baik tu malah ataupun kerajaan lah yang akan bertanggungjawab untuk, mem, untuk membiayai, membiayai nafkah anak. Okey, um, soalan daripada FP. Ya. Uh, Assalamualaikum doktor, saya nak bertanya bolehkah saya menuntut nafkah anak semasa dalam tempoh penceraian 5 tahun yang lepas? Bekas suami saya berada di Kedah dan saya berada di Perak dalam tempoh maksudnya di sini uh, puan yang bertanya ini ingin memohon penuntut nafkah anak bagi tempoh 5 tahun yang lepas. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, nafkah anak uh, hanya boleh dimohon ke depan bukan ke belakang sebagaimana nafkah isteri. Maksudnya sekiranya um, puan memohon nafkah anak hari ini maka um, bermula dari bulan inilah Puan boleh memohon nafkah anak tersebut daripada bekas suami. Dan bekas suami berada di Kedah dan saya berada di Perak. Puan boleh memohon di mana-mana mahkamah syariah di Perak bagi memudahkan Puan untuk berurusan dengan mahkamah syariah. Dan sekiranya bekas suami berada di Perak, kita boleh menggunakan peruntukan perintah bersaling untuk menyampaikan saman dan sekiranya telah ada perintah Uh, nafkah nanti uh, Sekiranya suami masih berada di kedah Kita boleh juga menggunakan Penuntukan tersebut untuk menyampaikan Perintah uh, nafkah Kepada um, bekas suami tersebut Saya harap jelas Ya puan, puan boleh Mohon um, Nafkah tersebut ke depan uh, Cumanya kalau selepas Dah ada perintah nanti um, Suami bekas suami ni masih Belum membayar maka puan boleh menuntut tunggakan bermula daripada tempoh perintah tersebut dikeluarkan oleh mahkamah. Ya, okay, seterusnya berkenaan nafkah juga. Uh, kalau kita tengok sekarang ni banyak sangat kes-kes pengabaian perintah nafkah ini. Walaupun dah ada perintah nafkah dikeluarkan oleh Mahkamah Syariah tapi kita masih bagi mendengar rukungan daripada bekas isteri, anak-anak bahawa suami ni masih belum membayar uh, nafkah tersebut, masih belum um, melangsaikan uh, jika ada tunggakan nafkah, masih belum melansaikan tunggakan tersebut uh, kepada anak-anak sehingga menjejaskan uh, kehidupan anak-anak, kehidupan bekas isteri. Jadi macam mana bekas isteri ini ingin memohon sekiranya perintah nafkah tersebut masih belum dijelaskan um, oleh uh, bekas suami. Dalam hal ini uh, kerajaan melalui Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia telah menubuhkan satu agensi yang dinamakan bahagian sokongan keluarga uh, bahagian ini akan membantu pihak-pihak ataupun ibu-ibu tunggal bermasalah yang punya isu dalam hal-hal nafkah ini untuk membantu mereka um, membuat satu lagi Uh, permohonan ke mahkamah untuk menguat kuasa dan melaksanakan perintah nafkah. Melalui bahagian sokongan keluarga kita akan kita ada beberapa unit iaitu unit eh uh, gimana nasihat perundangan. Unit ini akan membuat uh, runding cara sekiranya bersesuaian memanggil bekas suami ataupun ibu uh, bapa tadi dan juga ibu untuk menyelesaikan uh, perkara tersebut di luar mahkamah. Namun sekiranya masih gagal Kerana itu masih gagal diselesaikan Melalui nurun cara, kita akan proceed Dengan uh, tindakan mahkamah selanjutlah uh, Melalui um, Proceeding Seperti uh, Saman penghutang penghakiman Hiwala uh, Apa lagi uh, Sita jual Sekiranya bersesuaian okay, uh, Soalan Seterusnya soalan daripada soalan seterusnya, doktor saya telah bercerai pada 2013 dan mahkamah telah merintahkan agar bekas suami saya membayar nafkah sebanyak 400 bagi tiga orang anak saya. Anak saya yang pertama kini sedang melanjutkan pengajian di peringkat diploma dan berhasrat menyambung pelajaran di peringkat ijazah. Adakah bekas suami masih belum perlu membayar nafkah, walaupun anak pertama tersebut telah berusia 21 tahun? Ya, jawapan saya ya, Puan. Bekas suami masih perlu membayar nafkah, walaupun anak tersebut telah berusia 21 tahun, aa, atas alasan bahawa anak tersebut masih perlu menggunakan atau membelanjakan aa, bagi tujuan pengajian di peringkat diploma di peringkat ijazah tersebut. Okey dan seterusnya. Puan saya telah bercerai dengan isteri saya pada tahun 1999. Lama tu. Walau bagaimanapun bekas isteri tidak pernah membuat tuntutan nafkah di mahkamah. Dan beliau juga pernah berjanji yang beliau tidak akan menuntut nafkah bagi dua orang anak kami. Janji ini telah dilakukan oleh beliau sebagai timbal balas sekiranya saya menceraikan beliau pada ketika itu. Namun pada Julai 2020, bekas isteri telah memfailkan tuntutan nafkah anak tertunggak. Soalan saya adakah beliau boleh membuat tuntutan tersebut walaupun selepas jarak waktu yang panjang dan apakah status perjanjian? Ha, cuma soalan saya selanjutnya, apakah perjanjian tersebut telah diendoskan di mahkamah sebagai perintah? Sekiranya telah diendoskan oleh mahkamah sebagai perintah, maka isteri dan tuan uh, tuan dan isteri akan tertakluk kepada perintah mahkamah tersebutlah dan sekiranya belum aa, maka isteri tuan bekas isteri tuan masih boleh memfailkan tuntutan nafkah anak bukan tuntutan nafkah anak tertunggak kerana aa, berdasarkan soalan ini saya difahamkan aa, belum ada perintah nafkah yang dikeluarkan oleh mahkamah berkaitan nafkah anak tersebut okay soalan seterusnya daripada wawasan ibu tunggal anak yatim jika nafkah anak dibayar lamsam sebanyak seratus ribu ya seratus ringgit seratus ribu untuk dua anak bolehkah nafkah bulanan dimasukkan okey puan yang bertanya uh, sekiranya nafkah an, um, untuk membayar jawab soalan ini saya perlu pemahaman adakah perkara ini dipersuji oleh pihak uh, isteri dan juga bekas isteri dan juga bekas suami. Sekiranya telah bersetuju maka tiada masalah sekiranya dengan membayar seratus ribu lamsam ini um, jadi um, alasan untuk nafkah bulan yang dimasukkan. Namun buah yang bertanya perlu jelas mengenai perkara ini dengan mengambil kira keperluan anak tersebut uh, ke depan maksudnya 100,000 ini untuk berapa lama sekiranya untuk selama-lamanya saya kira perkara ini amat tidak wajarlah kerana kita akan mengambil kira keperluan anak ini berdasarkan situasi ataupun keadaan anak tersebut dan ia mungkin bertambah dari semasa ke semasa Sebagaimana yang saya sebut tadi mungkin juga pada waktu persekolahan di peringkat menengah gendah uh, Mungkin berkurang akan dan akan bertambah sekiranya di peringkat universiti Jadi um, bagi saya, saya rasa tidak um, sepatutnya perkara ini diperincikan supaya tidak timbul masalah pada masa hadapan Okay. Okay, um, sedikit saya nak sebut berkenaan dengan peruntukan mahkamah syariah berkaitan dengan um, uh, penguatkuasaan dan pelaksanaan perintah. Di mahkamah syariah, sekiranya seorang bapa, seorang bekas suami tidak melaksanakan atau gagal cuai dalam membayar nafkah anak, Um, penguatkuasaan yang boleh diambil Adalah melalui tindakan um, Saman Pemutang penghakiman Sita jual Diwala ataupun diwala ini adalah Proses yang mana um, Disebut juga di mahkamah civil garnishment Itu proses di mana pihak ketiga Akan membayar bagi pihak um, Penghutang ataupun bapa tersebut Kepada Pemutang ataupun bekas isteri um, sebagai ganti kepada uh, hutang yang uh, atau nafkah yang diperlukan oleh bekas isteri tersebut Sebagai contoh, uh, contohnya um, suami ini berhutang ataupun tidak membayar nafkah anak sebanyak RM100,000 Dalam masa yang sama, suami mempunyai simpanan di bank yang berjumlah RM150,000. Jadi, um, su isteri boleh memohon kepada mahkamah untuk mengarahkan atau membenarkan um, pihak bank membayar kepada isteri ini sejumlah RM100,000 daripada jumlah tunggakan nafkah itu uh, sebagai RM100,000 uh, daripada bank tersebut kepada bekas isteri. Walaupun uh, yang hakikatnya suami yang berhutang dengan isteri, bekas isteri. Namun disebabkan uh, duit tersebut berada di bank, maka bank yang akan membayar terus kepada uh, bekas isteri. Sebagai uh, membayar hutang lah, membiarkan hutang, tunggakan nafkah itu kepada bekas isteri. Seterusnya, uh, sekiranya sekiranya uh, suami tidak mempunyai duit untuk tunggakan nafkah RM10,000 dalam dan dalam masa yang sama suami mempunyai harta lain yang boleh digunakan sebagai ganti kepada nafkah tersebut dan tersebut maka isteri boleh memohon kepada mahkamah untuk menggunakan proses sita dan jual maksud sekiranya ada kenderaan yang bernilai 110000 jadi kenderaan tersebut boleh dijual dan boleh disita dan dijual sebagai ganti kepada nafkah tersebut dan seterusnya, sebab, mungkin yang terakhir mungkin uh, Ini sebagai uh, tindakan drastik jugalah Kita boleh mengkomitkan uh, Bapa ataupun hutang penghakiman itu ke penjara Sekiranya masih gagal membayar hutang uh, Ataupun nafkah kepada bekas isteri ataupun anak-anak uh, Tindakan pemenjaraan ini bukanlah Uh, sebagai ganti kepada hutang Ataupun nafkah tersebut Tapi sebagai satu Getahkan Kepada bekas uh, Kepada suami dan bapa yang tidak membayar nafkah ini Walaupun um, Bekas suami telah Dikomitkan pen ke penjara Sekiranya nafkah tersebut Tunggakan nafkah tersebut masih belum dibayar uh, Dia tetap perlu dibayar oleh bekas suami sekalipun bila beliau telah dipomitkan ke penjara. Jadi penjara bukanlah uh, apa orang kata, bukanlah uh, penutup ataupun bukan menggantikan jumlah tunggakan nafkah yang perlu dibayar. Berdasarkan peruntukan yang ada dalam undang-undang ini, mahkamah boleh mengarahkan pihak penghutang itu uh, membayar keseluruhan atau sebahagian daripada uh, jumlah tunggakan melalui proses-proses uh, yang ada. Sebagai contoh sekiranya mm, melalui sita dan jual uh, peng duit yang diperoleh daripada proses tersebut hanya RM10,000 sedangkan tunggakan nafkah adalah sebanyak RM20,000. Hanya RM10,000 sahajalah yang boleh di bayar kepada uh, untuk uh, sebagai uh, mencukupkan uh, tunggakan nafkah tersebut namun 10000 lagi mungkin melalui kaedah-kaedah lain yang lebih yang bersesuaian untuk di uh, di oleh bekas uh, isteri. Okay, um seterusnya tuan-tuan puan-puan um dalam hal ketidakupayaan, mungkin kita sering mendengar bahawa walaupun suami ni telah dipenjara sekalipun, beliau masih belum dapat melunaskan tunggakan nafkah anak. Mungkin kerana beliau tidak berkeupayaan, tidak berkemampuan dan tidak boleh bekerja. Mungkin kerana sakit ataupun um, mungkin ada yang lumpuh. Dan kes ini biasa, sangat biasa yang berlaku di Uh, bahagian sokongan keluarga. Dalam hal ini um, kita perlu melihat sejauh mana ketidakmampuan um, bapa tersebut dan demi menjaga kemaslahatan anak-anak apa apa tindakan yang perlu dilakukan. Kalau kita tengok kepada pendapat ataupun perbincangan ulama dalam hal ini sebenarnya apabila uh, terdapat ketidakmampuan bekas suami ataupun bapa dalam membayar ataupun membayai nafkah anak ada dua pendapat. Yang pertama uh, apabila seorang seorang bapa ini tidak ber kemampuan uh, tanggungjawab uh, ibu itu wajib menanggung ini pendapat pertama ibu itu wajib menanggung nafkah anak dan ini merupakan pendapat mazhab mazhab Hanafi, Syafi'i, Hambali dan juga in, uh, Maliki. Dan uh, mazhab Maliki berpandangan bahawa ibu menanggung nafkah anak dalam keadaan um, ketiadaan bapa itulah dan atau ketidakmampuan. Berdasarkan firman Allah, wa'alal warisu misru zalik. Um, dalam firman ini, firman Allah ini, ibu juga merupakan waris kepada anak itu. Maka tanggungjawab menanggung nafkah bagi seorang bapa yang tidak berkemampuan ini juga boleh aa, dilakukan oleh aa, ibu. Dan pendapat kedua atau pandangan kedua, ibu tidak diwajibkan menanggung nafkah dan ini merupakan pendapat yang lemah. Namun dalam hal ini dengan mengambil kira kemaslahatan ataupun kebajikan anak Maka ibu yang berkemampuan sewajarnya bertanggungjawab untuk uh, menanggung nafkah Ataupun kita panggil konsep uh, share responsibility di sini Untuk memastikan bahawa anak itu terjaga Ataupun kebajikan anak sebut masih berterusan dijaga Walaupun uh, bapa tersebut tidak mampu untuk menanggung nafkah Dalam isu ini juga, uh, dalam hal ini timbul beberapa isu sekiranya ibu tersebut telah menanggung nafkah anak dalam masa ketidakmampuan uh, bapa bagaimana dengan uh, harta ataupun perbelanjaan yang telah dikeluarkan oleh uh, ibu tersebut dalam hal ini ada dua pendapat pendapat pertama uh, sekiranya um, ibu itu telah berbelanja untuk menanggung nafkah anak tersebut Uh, ada pendapat berkata bahawa uh, perbelanjaan itu menjadi hutang Dan perlu dibayar oleh si bapa setelah beliau mampu Atau berkupayan untuk uh, menanggung nafkah anak Maksudnya mungkin ketidakmampuan beliau itu sekejap Dia sakit, sakit dan tidak boleh um, bekerja selama 6 bulan selepas 6 bulan beliau sihat dan boleh bekerja maka selepas dia boleh bekerja maka beliau perlu membayar balik hutang yang telah di, ataupun perbelanjaan yang di, telah dikeluarkan oleh ibu tersebut dan dan pendapat ke, uh, kedua uh, perkongsian tanggungjawab itu uh, akan maksudnya uh, perbelanjaan yang telah dikeluarkan oleh ibu itu akan hangus begitu dalam namun dalam hal ini Um, kita mengambil kira, pen, kita mengambil pendekatan bahawa apabila sesuatu uh, tanggungjawab itu diserahkan ataupun uh, diserahkan kepada pihak yang satu lagi dalam keadaan ketidakupayaan dan dalam masa yang sama apabila beliau telah ber, berupaya untuk mengambil alih tanggungjawab maka tanggungjawab itu perlulah uh, dinanti sewajarnya lah. Bukanlah bermaksud lepas tangan Maksud so, sekiranya selepas uh, beliau berkemampuan Dan boleh menjalankan tanggungjawab menanggung nafkah Maka seharusnya lah beliau mengambil tanggungjawab Untuk membayar sedikit ataupun Kalau tidak boleh banyak sedikit daripada perbelanjaan Yang telah dikeluarkan oleh itu tersebut Okay, dalam hal ini Berdasarkan pandangan-pandangan fuqaha atau pandangan ulama ini, kita meng, um, kita perlu um, ber apa orang kata boleh kita perlu bertindak ataupun berfikir secara rasional lah, bukanlah kita kata kita menidakkan tanggungjawab uh, bapa pada masa ketidakmampuan. Mungkin. Uh, pada masa ini, apa yang lebih penting adalah kebajikan anak-anak. Kita tidak mahu anak-anak terbiar dan kebajikan mereka tidak uh, terjaga disebabkan oleh ketidakmampuan. Namun, alternatif lain mungkin boleh sekiranya ibu juga tidak berkemampuan untuk menanggung nafkah anak maka alternatif lain seperti yang telah saya sebut sebelum ini, uh, bayi tumpal boleh mengambil tanggungjawab untuk uh, menanggung atau membiayai nafkah anak tersebut. Maksudnya kerajaan perlu bertanggungjawab sekiranya hal ini berlaku. Sedikit saya nak sebut um, peranan BSK dalam um, menguatkuasakan perintah nafkah. Di BSK kita mempunyai um, satu unit iaitu bahagian unit pengurusan dana yang mana unit ini akan mempunyai um, menilai sekiranya pemohon-pemohon atau klien BSK datang kepada kita dan um, uh, datang kepada kita untuk membantu mereka menguasakan perintah nafkah yang telah diabaikan oleh bekas suami. Um, BSK mempunyai suatu unit yang namakan uh, unit dana uh, membantu isteri-isteri uh, ini memberikan Suatu dana sebagai pendahuluan sementara menunggu nafkah daripada bekas suami dapat diselesaikan. Um, dalam hal ini uh, dana yang diberikan adalah sebagai pendahuluan dalam tempoh enam bulan sahaja. Namun ianya perlu dibayar balik, ganti uh, dengan uh, nafkah yang akan dibayar oleh bekas suami. Dan uh, dana tersebut adalah Hmm, berdasarkan kepada Perintah nafkah Yang telah dikeluarkan oleh mahkamah Sekiranya mahkamah memerintahkan 600 sebulan maka dana yang Boleh dimohon adalah 600 sebulan Selama 6 bulan Namun begitu um, Permohonan ini Tertakluk kepada Syarat-syarat um, yang telah ditetapkan Oleh bahagian sokongan keluarga Dan Dan um, memandangkan ia merupakan revolving fund uh, pihak pemohon perlu beraku janji dengan BSK untuk um, memastikan bahawa uh, tindakan penguatkuasaan di mahkamah itu ataupun klien BSK pemohon ini uh, beraku janji untuk memberi um, kerjasama bagi membantu BSK um, membuat tindakan atau proses um, ke mahkamah bagi tindakan penguatkuasaan dan pelaksanaan perintah nafkah. Uh, kalau mengikut statistik pengabaian perintah nafkah di JKSM pada tahun uh, saya akan saya ambil uh, statistik pada tahun mula tahun 2015. Pada tahun 2015 sebanyak 1359 kes telah di didapati mengabaikan perintah nafkah. Seterusnya terus bertambah pada tahun seterusnya dan sehingga 2017. Sebenarnya isu pengabaian perintah nafkah ini bukanlah satu isu baru. Kalau kita lihat di negara-negara lain. Sebagai contoh Australia, Amerika, US um ia juga menjadi isu yang uh, utama di peringkat antarabangsa. Dan uh, justru itu pelbagai triti, perjanjian di peringkat antarabangsa telah dibuat bagi tujuan memelihara uh, dan memastikan anak-anak ini terpelihara dari segi nafkah anak. Justru itulah BSK bahagian sokongan keluarga ditubuhkan bagi memastikan perintah nafkah anak ini diperlukan uh, tidak diambil sebagai suatu perkara yang remeh. Kerana um nafkah anak ini suatu perkara yang penting. Kerana anak ini adalah uh, masa depan kepada negara kita. Anak-anak inilah yang akan memastikan um kejayaan masa depan negara kita pada masa akan datang. Ada soalan lain? Um, um, sedikitlah saya ingin sentuh mengenai tanggungjawab ahli waris tadi ya. Kalau dalam Seksyen 73 Akta Undang-Undang Keluarga Islam 1984 menyatakan bahawa kecuali jika suatu perjanjian atau suatu perintah mahkamah memperuntukkan selainnya maka adalah kewajipan seorang lelaki menanggung nafkah anaknya. Sama ada anak itu um, berada dalam jagaan dia ataupun jagaan seorang lain. Kalau kita tengok kepada Seksyen 73 ini memanglah Uh, kita akan nampak tanggungjawab seorang bapa itu yang menanggung nafkah. Namun dalam hal ini uh, sekiranya ahli waris sekiranya bapa tersebut tidak berkemampuan maka tanggungjawab tersebut akan bertukar kepada ahli waris. Uh, sedikit senario pada masa ini um, kebanyakan ahli waris tidak sedar bahawa mereka perlu mengambil tanggungjawab ini, tanggungjawab untuk memberikan nafkah itu kepada anak-anak. Setelah ketidakmampuan ataupun Kematian um, Bapa Mungkin kita kurang Highlight isu tersebut Justru um, Sepatutnya kita war-warkan Perkara ini bagi memastikan Ahli waris ini lebih bertanggungjawab Bukan sekadar apabila ada kematian Ada harta uh, Masyarakat kita akan berubur-ubur Untuk mencari siapa ahli waris yang perlu uh, Yang dapat hak ini Dapat hak hakta ni tapi dalam hal tanggungjawab uh, kita masih uh, masyarakat kita masih um, masih tidak sedar akan tanggungjawab kewajipan, kewajipan menanggung nafkah ini dan um, di di BSK ada berapa ketika yang di mana kes um, apabila kes pengabaian nafkah tersebut sampai kepada ke BSK dan apabila kita um cuba mencari ataupun mengesan siapa ahli waris uh, kebanyakan daripada ahli waris sebenarnya tidak sedar bahawa mereka perlu bertanggungjawab untuk menanggung nafkah anak jadi saya kira uh, perkara ini perlu kepada um, awareness perlu kepada um, masyarakat kita diberi kesedaran untuk mengetahui bukan sekadar mengetahui hak mereka tapi juga mengetahui tanggungjawab mereka dalam hal uh, nafkah anak. Uh, selalunya di, apabila ada kematian anak-anak dan bekas isteri atau pembalu ditinggalkan tanpa di diambil perhatian mengenai macam mana mereka menguruskan kehidupan mereka. Tanggungjawab sebenarnya adalah kepada ahli waris tersebut yang lebih utama untuk bertanggungjawab memastikan uh, keperluan anak-anak, uh, keperluan tempat tinggal mereka, keperluan pakaian mereka dan lebih penting lagi pendidikan mereka, pendidikan anak-anak tersebut. Jadi um, saya kira. Perkara ini perlu kepada tanggungjawab semua Peranan semua untuk Mewar-warkan bahawa tanggungjawab Ahli waris ini bukan sekadar Semasa kematian dengan berebut Harta dan sebagainya Tapi lebih kepada tanggungjawab untuk Memastikan hak anak atau balu Ataupun Anak-anak uh, yang Mana bapa mereka ataupun Ahli keluarga mereka tidak uh, Bapa tersebut tidak berkemampuan Untuk menanggung nafkah Uh, ada persoalan uh, yang sering ditimbulkan dalam hal nafkah ini um, Adakah uh, Nafkah Ataupun nafkah anak itu termasuk um, Perbelanjaan untuk membayar tuisyen Persekolahan anak-anak isu ini pernah ditimbulkan dalam beberapa artikel yang saya jumpa um, kalau kita tengok kepada makasib syariah, mastikan anak ke anak-anak selari dengan makasib um, berapa perbincangan dalam artikel tersebut um, dikatakan bahawa perkara ini perlu dilihat kepada bagaimana nafkah anak tersebut semasa um, contohnya um, permohonan nafkah itu ters, um, untuk membayar tuition anak-anak itu -anak dimohon selepas penceraian. Jadi pandangan um, hakim dalam beberapa kes diputuskan bahawa uh, perlu dilihat kepada senario ataupun keadaan uh, anak tersebut sebelum penceraian maksudnya sekiranya dalam sebelum penceraian anak tersebut telah mengikuti tuition uh, yang sama. Jadi selepas penceraian permohonan nafkah adalah meling, uh, melingkupi ataupun merangkumi um, perbelanjaan untuk tuition tersebut maka tuition tersebut boleh dipohon kepada mahkamah so, untuk uh, bapa itu membayar uh, tuition sebagai uh, salah satu keperluan dalam perintah nafkah itu itu antara isu-isu uh, nafkah isu nafkah sebenarnya besar uh, kadang pihak-pihak um, semasa permohonan nafkah Permintaan nafkah tersebut um, Memohon Perkara-perkara yang sebenarnya Bukan keperluan dan Hanya kehendak seperti Manjaan makan Mewah Makan sampingan Kalau diikutkan Kepada um, Peruntukan Ataupun keperluan nafkah Ini adalah uh, kepada perkara-perkara Yang berurin Uh, kita mempunyai beberapa perkara yang sama ada daruri, uh, kareb itu adalah uh, keperluan ataupun kehendak. Uh, perkara utama yang perlu dilihat dalam hal nafkah adalah perkara-perkara uh, perkara keperluan dari segi pembelajaran, dari segi keselamatan, dari segi um, uh, apa pendidikan ataupun insurans. Insurans itu ada satu keperluan kepada anak-anak jadi perkara perkara ini yang perlu diambil berat oleh uh, ibu apabila memohon uh, perintah nafkah daripada mahkamah. Kerana mahkamah penilaian mahkamah um, kebanyakan em um, kes-kes yang telah di uh, yang telah diputuskan oleh mahkamah melihat kepada perkara perkara daruri um, rather than tahsini. Uh, Uh, salah satu uh, perintah juga yang boleh dibuat sekiranya uh, pihak bapa itu mempunyai pendapatan bulanan secara ataupun uh, bergaji mempunyai pendapatan bulanan setiap bulan dan mempunyai majikan maka pihak uh, pemohon mohon atau ibu boleh memohon untuk uh, mahkamah mem membuat perintah tahanan pendapatan tenaga kepada pihak majikan bagi memastikan perintah nafkah itu dapat uh, dipastikan pembayarannya setiap bulan. Sekiranya um, setiap bulan mahkam sekiranya mahkamah uh, telah membuat perintah per, apa perintah tahanan pendapatan maka perintah itu akan dihantar kepada majikan bahawa Uh, untuk membuat uh, potongan gaji secara bulanan itu lebih baik bagi uh, untuk dilaksanakan bagi um, pemohon ataupun bagi bapa yang mempunyai pendapatan tetap namun sekiranya tiada pendapatan tetap um, permohonan perintah uh, ataupun cara-cara pembayaran nafkah itu tersebut, boleh dibuat melalui keadaan lain seperti um, pindahan apa, uh, bank ataupun mengarahkan bayaran terus kepada bank ataupun uh, membuat pemotongan pun direct debit uh, terus kepada akaun bank anak-anak ataupun isteri ataupun boleh juga melalui serahan tangan uh, ataupun yang mana bersesuaian dengan keadaan uh, pemohon. Mungkin ada satu ketikanya pemohon uh, berada di lain-lain tempat yang jauh dengan uh, bekas suami dan bekas suami mungkin bekerja di uh, di apa nama orang kata di plant di uh, di tengah laut lah klasik ke uh, mungkin dia boleh mewakilkan kepada seseorang untuk menyampaikan uh, nafkah atau ataupun membuat pembayaran melalui cara yang bersesuaian dengan keadaan pemohon dan juga dengan uh, bapa tersebut Dalam hal nafkah juga, isu yang sering berkait dengan nafkah adalah uh, Berkenaan jagaan Selalunya isu uh, kenapa bapa tidak membayar nafkah adalah kerana uh, Hak lawatan ataupun hak jagaan tidak diberikan kepada bapa saya lebih melihat perkara ini Lebih kepada isu uh, Dendam lah Banyak isu uh, Banyak kes yang kita dapati uh, Bila kita tanya kenapa Nafkah anak tidak dibayar Atau tidak berikan kepada anak tersebut uh, Bapa akan cakap bahawa um, Saya tidak diberikan hak lawatan Nak melihat Nak tengok anak hujung minggu pun tak boleh Kenapa saya perlu membayar nafkah Dan Jadi dalam hal ini Ibu dan juga bapa perlu ada uh, satu persepahaman uh, Untuk memastikan kebajikan anak-anak itu terjaga Jangan kerana dendam, kerana isu-isu yang remitemi, remit um, Benda ini akan menjejaskan kebajikan anak-anak Antara isu juga kenapa nafkah anak tidak dibayar satu kajian yang dibuat kenapa nafkah anak tidak dibayar adalah kerana um, anak tersebut kerana anak tersebut um, mempunyai ataupun dijaga oleh orang lain bukan oleh ibu yang sepatutnya menjaga anak tersebut contoh Uh, hak jagaan diberikan kepada ibu namun ibu bekerja di luar dan ditinggalkan anak tersebut kepada nenek nenek mereka yang menjaga dan uh, apabila nafkah anak tersebut dibayar kepada ibu ibu yang menggunakan uh, duit tersebut bukan untuk perbelanjaan anak malah untuk perbelanjaan diri sendiri jadi perkara ini perlu di diselesaikan demi mengambil kira kebajikan anak-anak Kerana dalam hal penjagaan semanya um, selain daripada ibu orang yang juga berhak menjaga anak adalah nenek uh, sebelah ibu hingga ke atas. Jadi isu-isu um, nafkah ini memang akan berkait dengan hak jagaan dan juga hak lawatan. Ada baiknya perkara ini diselesaikan dengan cara yang uh, terbaik bagi memastikan kebajikan anak-anak terjamin. Soalan, bolehkah plaintif bekas isteri memohon bantuan dana BSK sekiranya ahli waris bekas suami telah meninggal dunia? Ahli waris bekas suami gagal, ahli waris gagal menjalankan tanggungjawab memberi nafkah. Okey, untuk soalan ini, uh, perkara pertama yang perlu saya lihat adalah adakah sudah ada perintah kepada waris bekas suami untuk um, melaksanakan perintah nafkah kepada bekas isteri ataupun anak-anak tersebut. Sekiranya ada tiada masalah untuk bantuan dana dimohon. Namun sekiranya tiada uh, kita kita uh, DBSK hanya melaksanakan atau membantu pihak plaintif sekiranya telah ada perintah nafkah. Jadi dalam hal ini sekiranya bekas suami telah meninggal dunia Permohonan untuk perintah nafkah perlu dibuat kepada ahli waris. Aa, kita tidak boleh menggunakan aa, perintah yang sama. Aa, perintah maksudnya puan perlu memohon kepada mahkamah untuk mendapatkan perintah nafkah kepada ahli waris bekas suami itu. Sekiranya dah ada perintah nafkah tu perlu dibayar oleh waris bekas suami dan dalam masa sama puan perlu kepada um, bantuan BSK, bantuan dana BSK puan boleh. Memohon dana BSK, Insya Allah sekiranya Puan berkelayakan, uh, dana tersebut uh, boleh uh, Puan akan uh, diberi dana tersebutlah berdasarkan kepada perintah mahkamah yang diberikan kepada Puan. Okay. Untuk dana BSK kita sebenarnya ada dua jenis dana, satu dana yang bantuan dana, satu lagi pendahuluan dana. Untuk pendahuluan dana kita Perlu kepada pembayaran dalik, balik, manakala untuk bantuan uh, uh, dia adalah lamsam dan se mungkin sekali dan tidak perlu dibayar balik oleh pihak-pihak. Namun uh, beberapa negeri sahaja yang mendapat bantuan dana tersebut berdasarkan kepada surat ikatan atau amanah negeri masing-masing. Sebagai contoh Terengganu, uh, di mana di Terengganu majlis agama Islam memberi bantuan uh, secara one-off. Kepada BSK dan Bantuan itu disalurkan kepada Pemohon-pemohon yang layak Untuk mendapatkan bantuan uh, Nafkah Okay Um, Soalan seterusnya, adakah terdapat Senario di mana pelaksanaan perintah Nafkah anak-anak terjejas akibat Pandemik PKP ini? Bagaimana BSK Memenangani uh, situasi tersebut? Untuk makluman Puan, uh, pada Masa PKP um, BSK sebenarnya telah Membuat um, Bukan turun badan, kita lebih kepada Menyantuni klien-klien yang telah mempunyai, uh, yang telah daftar dengan kita, kita menyantui ini melalui panggilan telefon uh, untuk bertanya khabar dan juga um, menyalurkan maklumat bantuan kepada um, apa nama, klien-klien kita, pemohon-pemohon bantuan BSK. Dalam, sebenarnya kita ada lebih kurang Beratus jugalah kes yang uh, klien yang telah kita santuni Dalam hal ini Ada kalanya klien kita yang berada di luar kawasan Mereka tidak mengetahui uh, Kerajaan telah menyediakan pelbagai bantuan uh, pelbagai, pelbagai dana untuk mereka dapat semasa PKP Dan dalam masa yang sama BSK juga Uh, sekiranya ada permohonan Dan saya difahamkan di Kedah pada masa PKP Kita ada permohonan daripada klien untuk uh, Mendapatkan bantuan dana BSK Dan um, BSK pada masa tersebut um, Bermesyuarat ataupun me Menjalankan uh, Mesyuarat secara online lah Untuk memastikan permohonan tersebut di um, Diterima atau diproses sewajarnya dan dalam pada itu BSK juga um, menerima pertanyaan ataupun menerima permohonan, uh, pertanyaan, um, aduan mengenai pengabaian perintah nafkah melalui pelbagai saluran sama ada telefon, FB dan juga email dia ada pihak-pihak yang mengadu bahawa suami tidak membayar nafkah dalam tempoh PKP. Jadi melalui kita, melalui apabila aduan itu telah diterima, kita akan proses dan kita akan membuat umong kita akan membuat uh, aduan bukan aduan, kita akan membuat um, apa ni Membuat Uh, kita akan memproses aduan tersebut dan akan menyalurkan maklumat Ataupun menyalurkan aduan ini kepada um, bekas suami yang mana tidak membayar Ataupun mengabaikan perintah nafkah anak-anak tersebut uh, Jadi kita akan bertanyalah kenapa uh, tidak membayar Adakah um, pendapatan mereka terjejas masa PKP atau sebagainya Jadi kita sebagai orang tengah uh, akan memastikan Uh, nafkah anak dilaksana walaupun dalam tempoh PKP. Kita faham, kita sedar bahawa ramai yang terjejas dalam tempoh PKP. Namun nafkah anak walau bagaimanapun sekalipun uh, perlu dibayar, perlu ditunaikan, perlu diberi dilansaikan hutang-hutang nafkah tersebut bagi memastikan kebajikan anak-anak terjaga. Okey, kita dah Dah hampir selesai dan uh, Alhamdulillah Dah hampir uh, 12 siang uh, Semoga apa yang Saya sampaikan dapat Dimanfaatkan sebaik mungkin Dan semoga Puan-puan um, mendapat um, Ilmu lah daripada apa Yang kita share pada pagi ini Dan insyaAllah sekiranya ada Apa-apa Apa-apa um, pertanyaan selanjutnya puan tuan puan boleh terus kepada kami untuk mendapatkan maklumat selanjutnya dengan itu saya sudahi fb live ini ataupun perkongsian ini dengan lafaz assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mohon maaf atas ketidaklancaran salah percakapan dan sebagainya. Moga kita bertemu lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.